merasakan yang dia, dirinya lebih bijak, lebih pandai, lebih betul, lebih benar daripada Rasulullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha ini ha, ujian orang yang Allah bagi ilmu. Eh, bila ada ilmu ada ujian. Eh, jahil pun ada ujian, yang ada ilmu pun akan diberi ujian oleh Allah. Di antara ujiannya merasa lebih pandai daripada orang lain. Itu pun dah dosa dah. Itu pun namanya takabbur kita merasakan kita lebih bijak daripada orang sebelah kita itu pun dah namanya takabur ya? Eh? sedangkan orang sebelah tu sama macam kita ini kan pula takabur dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam lagilah sangat-sangat dibenci oleh Allah oleh Allah jadi ingat setinggi mana pun pelajaran kita eh lahir-lahir daripada perut mak kita duduk universiti dah contohnya eh ha, tetap eh tidak boleh menandingi nabi sallallahu alaihi wasallam sebab kebijaksanaan rasul itu sebahagian daripada mukjizat nabi sallallahu alaihi wasallam jangan lupa diri eh jangan lupa di ha, jangan lupa diri sehingga tidak ada akhlak dengan nabi sallallahu alaihi wasallam baik apabila kita merasakan kita lebih bijak lebih benar lebih betul lebih Uh, pandai daripada rasul sallallahu alaihi wasallam inilah yang menjadikan kita nanti menolak dan tidak bersetuju dengan bahagian-bahagian uh, yang tertentu yang disampaikan oleh nabi sallallahu alaihi wasallam sebab pada kita pendapat kita pandangan kita lebih tepat daripada roh, rasul, rasul. Nauzubillah. eh uh, sebab tu bahaya bila tidak ada keyakinan yang rasul itu bersifat benar amanah bijak di sinilah kita akan merasakan yang diri kita lebih tepat lebih betul daripada roh, rasul. Rasul. rasul ha yang mana sifat yang macam ni merosakkan akidah eh okay? ha, merosakkan keimanannya terhadap rasul bila iman terhadap rasul rosak dengan sendiri iman dengan Allah pun roh, rosak juga sebab ha, tu kita wajib terima Wajib percaya kedua-dua Percaya Allah dan Ra Rasul Yakin pada Allah dan yakin pada Rasul Jadi mengaku dalam hatinya Dengan tentu sungguh Rasul-Rasul itu bersifat dengan Fatonah Bijak Maksudnya Ertinya cerdik dan bijak sana eh, Bukan bijak sana je Sini pun bijak juga Ha, Rasul tu bijak sana si Bijak sana sini Hal-hal dunia pun Rasul bijak Hal-hal uh, ha, akhirat pun Rasul bi bijak. Ha, bijak Dalam buat perniagaan Rasul bijak Dalam buat peperangan Rasul bijak Eh, ha, Jadi Waktu Rasul mengajarkan cara perniagaan Cara pergaulan Cara berpakaian Ah, ha, Itu semuanya kebijaksanaan Rasul lah bila kita merasakan kita lebih bijak daripada rasul ha ni yang kita tak nak pakai syariat ni eh, dalam bab pergaulan tak nak pakai sebab pada kita apa yang kita fikirkan dalam bab pergaulan ni kita lebih benar daripada rasul kita lebih bijak daripada rasul na'uzubillah dalam bab berpakaian cara kita berfikir lagi lagi tepat lagi betul daripada apa yang rasul Uh, sampaikan, apa yang Rasul sarankan, apa yang Rasul perintahkan hati-hati eh. hati-hati eh. hmm. ertinya cerdik bijaksana dan tentu tidak bodoh mereka itu, ha. tidak cerdik eh. ha. uh, maknanya tidak bodoh ataupun tak pandai, itu semua sifat mustahil ada pada Rasul. Ha, bagaimana nak menjadi utusan Allah? Kalau bersifat dengan tidak tidak cerdik, bagaimana nak menyebarkan agama kalau tak cerdik? Macam mana nak berlawan dengan bijak pandai daripada golongan kafir kalau Rasul tak bijak? Macam mana nak berdebat dengan orang-orang kafir kalau Rasul tak bi tak bijak? Di antara dalil tanda kebijaksanaan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kita hari ini dapat menikmati iman dan is Islam. Kalau Rasul sallallahu alaihi wasallam itu tidak bersifat cerdik bijak sudah tentu takkan sampai kepada kita nikmat Islam, nikmat iman. Ha. Beribu tahun dah. Eh. Hmm. sampai kepada kita. Itulah di antara dalil bijaknya Nabi sallallahu alaihi wasallam dan tentu tidak bodoh mereka itu pada menghentikan mengalahkan eh dakwaan-dakwaan yang sesat yang timbul daripada orang-orang kafir dan bijaksana pula pada mematikan eh mematikan mengalahkan menghentikan kata-kata mereka itu mereka itu, maksud mereka itu orang-orang yang sesat di kalangan orang-orang kafir pada masa itu ha, Jadi dengan kebijaksanaan Nabi SAW Rasul dapat mengalahkan hujah-hujah mereka Mengalahkan, mematikan hujah-hujah mereka Dengan mendatangkan hujah-hujah yang terang eh, Rasul mengalahkan hujah-hujah orang kafir itu dengan membawakan bukti yang terang, yang nyata, yang jelas ha dan sah sebagaimana didapat di dalam kisah-kisah dalam cerita-cerita eh, dan cerita-cerita mereka itu di dalam al-Quran dan hadis. Ha, jadi siapa yang mengaji tafsir, siapa yang mengaji tafsir Quran hadis ha, akan bertemulah dengan kisah-kisah eh, berita-berita cerita-cerita tentang eh, kebenaran ataupun kebijaksanaan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Begitulah rasul-rasul yang diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala. sebab tu kita pun digalakkan belajar tafsir, kita boleh dengar cerita-cerita yang macam tu. Belajar sirah, ada? Eh, ada pun pelajaran kita ni bukan tafsir, bukan sirah. <laughs> eh, nak tahu ten tentang Rasul, ah belajarlah sirah. Aa, lebih luas, lebih banyak cerita lagi, eh berkenaan aa, hidupnya Nabi sallallahu alaihi wasallam salam sifatnya akhlaknya dan sebagainya perjuangannya dan sebagainya. Ha, tetapi hukum mempelajari tafsir hadis sirah itu fardu kifayah fardu kifayah. Ha, makna nak merendangkan lagi eh nak merendangkan lagi ilmu pengetahuan kita. Eh bukan aa, menjadi dasar dan asas eh yang penting. Eh bukan menjadi dasar ataupun asas yang penting. Eh, sebab tu uh, ilmu hadis ilmu far, uh, tafsir uh, sirah itu fardu kifayah bukan fardu a, bukan fardu ain jadi kita sambil-sambil belajar fardu ain yang tak dapat ditinggalkan kalau ada masa belajarlah tafsir belajarlah hadis-hadis uh, belajarlah sirah boleh dengar benda-benda lain uh, ini jangan sebaliknya uh, jangan sebaliknya iaitu belajar ilmu fardu kifayah meninggalkan ilmu fardu a fardu ain itu salah cara belajar eh, cara cari ilmu macam tu salah takkan kesampaian takkan dapat memperbaiki dan memperbetulkan ibadat kita sama ada ibadat yang zahir ataupun ibadat kita yang batin kalau sekadar mempelajari mengejar ilmu yang fardu kifayah serta meninggalkan yang fardu a fardhu ain yang fardhu ain mesti wajib itu jadual wajib. Ha, cuma kalau ada masa, ada kelapangan lain, ha, cari belajar fardhu kifayah. Belajar sirah, belajar tafsir, ha, quran tafsir, eh, hadis tafsir hadis dan sebagainya. Ha, sebab ada golongan yang dia pulun, dipulun fardhu kifayah. Tafsir belajar. Hadis belajar. Tauhid tidak belajar. Ha, nampak banyak banyak berlaku ni eh, banyak berlaku ditipu oleh syaitan ditipu oleh nafsu eh nafsu dan syaitan tu bukan sekadar mengajak kita membuat kemaksiatan eh ada kalanya dia mengajak kita membuat kebaikan dengan apa dengan harapan ataupun dengan tujuan nak memerangkap kita agar kita meninggalkan perkara yang lebih pen penting bila kita dah gali eh galit dah syok belajar fardu kifayah tak ada masa kita dah nak belajar fardu ain ha, tapi tuan empunya diri berasa dah betul dah sebagai orang yang menuntut ilmu rupanya dia sedang terperangkap dan tertipu dengan permainan syaitan ha, kata Imam Ghazali rahimahullah ta'ala dalam dalam kitab Minhajul Abidin dalam menuntut ilmu itu sendiri terlalu banyak tipu dah, tipu daya dan perangkap-perangkap dalam belajar tu sendiri Kepada orang yang sedang mencari ilmu tu sendiri eh? Kepada orang yang mencari ilmu tu sendiri Banyak tipu daya Bukan bermaksud bila kita duduk dalam majlis ilmu saja kita selamat Belum pasti Banyak tipu daya eh? Yang halus-halus Sebab -halus. tu dulu kan Fardu Ayn eh? Dulu kan Fardu Fardu ain supaya kita boleh terselamat daripada permainan tu perangkap-perangkap yang dipasang oleh nafsu dan syaitan akhirnya tak sampai maksud ibadat kita maksud ibadat kita agar dapat redha Allah agar dapat pahala daripada Allah tapi kalau salah cara menuntut ilmu eh terpedaya dengan perangkap-perangkap tadi Mustahil kita dapat apa yang kita nak tadi. Maksud yang dimaksudkan dengan menuntut ilmu tadi ha, tak sampai maksud nanti. Dulu kan farduain dan hadis yang mereka itu mengalah dan mematikan dakwaan-dakwaan segala lawan-lawan mereka itu ha, sebab itulah. Eh? nak menjadi Allahumma salli alaihi sayyidina Muhammad penyebar agama itu eh mestilah sepatutnya kita eh kena jadi orang yang bijak uh, sebab bab tu orang dulu-dulu eh anak yang bijak-bijak semua diantar belajar agama agama sebab tu dulu lahir ramai alim ulama yang hebat-hebat yang otak grade E+ plus, hantar belajar Ha. Eh? Ha, kita akhir zaman dah bertukar. Yang dah tak boleh pakai kat sekolah baru hantar belajar agar Betul ke salah? Ha. <laughs> yang betul betul lah yang salah sah salah. Ada orang yang pemikiran dia macam tu. Oh anak aku ni nampak macam tak boleh begilah ilmu dunia ni. Tak dia jadi kaya ni budak ni ni. Ha, belajar agama Ha, nampak tak? Belajar agama jadi pilihan terakhir. Pondok-pondok tahfiz-tahfiz jadi macam tong sampah. Ha, eh? Ha. <coughs> Sebab itulah payah. Ha, eh? Tu di antara kelakuan masyarakat kita. Lepas tu pula dah hantar belajar niatnya pula mudah-mudahan dengan agama ni nanti dia boleh dapat pekerjaan yang baik pula dah situ ha, nampak tak tu macam-macam tipu dah daya dia dah yeah. <laughs> lah tadi jadikan agama sebagai tempat pilihan yang terakhir lepas tu pula niatnya pun tujuan dunia dunia ha, nak juga dunia tu sehingga-hingga dijadikan agama ilmu agama eh sebagai Allah Musta'in ala Maksud untuk mendapatkan dunia dunia. Ha, ah, jaga niat kita eh, Jaga niat kita Belajar agama kita sendiri Dan yang mengantar anak-anak belajar agama Jaga Jangan kita mengantar anak-anak kita Belajar agama Kerana dengan niat kita Mudah-mudahan nanti dia dapat tawaran pekerjaan Na'udzubillah Jual agama dengan dunia yang sangat murah Eh Ha, ah, dibimbangi matinya su'ul khatimah sekalipun dia alim sekalipun dia penghafal Quran penghafal hadis matinya su'ul khotimah kerana dia belajar agama bukan tujuan nak memperbaiki ibadat tapi nak jadikan jalan mendapatkan dunia dunia na'udzubillah minta Allah jauhkan Haa, betul dah hantar agama tu niat tapi adalah hikmah Allah jadikan kadang-kadang budak tu bermasalah di sekolah ha. eh. Allah nak bagi mereka tu duduk di tempat yang lebih baik yang lebih selamat lebih terjaga ha cuma kita ni kadang-kadang nak cerita pemikiran tadi tu eh ha mana agama ni pilihan ter ha. terakhir ha. tu yang salah tang situ salah yang bijak-bijaklah kena ajar agama. Barulah jadi ulama yang hebat. Eh. Ha, kalau dah yang lemah, ha, jadi macam mana nak menghasilkan ulama yang bijak seperti Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ni? Eh. Ha. Otak grade A e tu hantar belajar agama. Baru jadi hebat. Ha, baru jadi hebat, baru mudah nak menyebarkan agama baru boleh nak mempertahankan agama sebab dia bijak eh orang yang sesat-sesat tak boleh aa, tak boleh nak menyampaikan akan disekat oleh orang yang bijak-bijak dalam agama kita tadi tu tapi kalau yang lemah-lemah dia orang bijak-bijak habislah kita eh macam mana nak menegakkan akidah kita ahli sunnah wal jamaah nak menegakkan syariat yang sebenar kalau yang puak-puak yang salah yang sesat tu jauh lebih bijak daripada kita eh Ha, jadi niat bila kita hantar anak-anak kita belajar agama niat Kita hantar anak kita agama ni kerana nak membantu agama all, Allah Mudah-mudahan jadi saham akhirat bagi diri kita eh, Selain daripada tujuan asalnya belajar agama kerana nak berak beramal ha. Tukar pondok madrasah macam-macam masalah dia eh? Sebab yang datang tu dah memang bawa masalah masalah dah yang akhlak yang dah tak bagus eh polis dah kerja main polis entry wan <laughs> <laughs> <One>, tu <two>, jaga <laughs> eh ha ah, polis mati ustaz kena jaga kan? ha <laughs> ah, pening madrasah eh ha ah, malam-malam keluar mencuri orang kata budak pondok ni jahat betul mencuri ha ah, tengok siapa kena ha ah, dak pondok ha, <laughs> Siapa kena tu guru lah Apa anak murid mencuri ha, Padahal dia 20 tahun mencuri kat kampung dah Dia masuk pondok pun 3 hari <laughs> ha, Jadi jangan macam tu lah Hantar anak agama tu betul dah Niat jaga ha, Jangan kita niat agama ni pilihan terakhir Na'udzubillah min zalik Jangan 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 ha. Baik itu iklan sambil-sambil eh? ha, Sebab kita tengok ramai Akhir-akhir uh, ini, -akhir ramai orang hantar anak belajar. Baguslah, Alhamdulillah. Uh, tapi, jaga niat kita. Uh, jangan dengan sebab dah tak ada pilihan. Jangan sebab nak jadikan agama tadi uh, sebagai uh, jalan untuk anak kita nanti mencari duit. Jangan, na'udzubillah. Betulkan niat kita. Uh, kalau tak nanti, habis. Tak sampai maksud. Zohirnya nampak bagus dah. Zohirnya nampak bagus dah. Hakikatnya sisi Allah, na'udzubillah. Kemudian katanya Musonnya dan dalil atas bersifat mereka itu dengan fatonah dan tidak bodoh tidak aa, mereka itu ialah kita fikir tilik dengan akal yaitu jika lah Rasul Rasul itu tidak cerdik dan tidak bijaksana jawabnya nescaya adalah Rasul Rasul itu bersifat bodoh yakni tak pandai tak cerdik dan yaitu yaitu sifat tidak cerdik pada Rasul Rasul itu hukumnya musta Mustahil tak boleh diterima sekali-kali. Kenapa? Kerana seandainya Rasul itu bersifat tidak cerdik, eh, aa, tidak boleh nak mengalahkan hujah-hujah orang kafir, eh, dalam nak menyebarkan yang sebenar, luputlah hikmah yang dilantikkan jadi Rasul. Hilang hikmahnya, ah, ha, hilang hikmah. Jadi Allah Taala mengutuskan Rasul itu ada hikmahnya di antara hikmahnya apa tu dan hikmah jadi rasul ha ni hikmah jadi rasul di antara lah ha? di antara hikmah Allah taala mengutuskan para rasul alaihi wassolatu wassalam ialah mengalah dan melemahkan segala seteru kafir eh mengalahkan seteru kafir mengalahkan dalam bab pemikiran dan mengalahkan dalam bab peperangan ha bukan mengalahkan di medan peperangan saja mengalahkan dalam bab pemikiran sebab tu kita pemikiran kita orang Islam Jangan terkalah oleh pemikiran orang bukan is islam Boleh berkawan dengan orang bukan islam Tapi jangan sampai pemikiran kita dikalahkan oleh pemikiran orang bukan is islam eh? nah, Islam tak melarang kita nak berkawan Berbilang kaum, berbilang agama Tapi jangan sampai pemikiran kita Akal kita sebagai seorang muslim dihinakan Eh dengan apa? Dengan cara kita mengiyakan eh, perkataan-perkataan ataupun cadangan-cadangan orang kafir yang boleh merosakkan bangsa merosakkan agama. Ah. Islam tu di tertinggi. Eh, tak boleh ada yang merendahkan mengalahkan. Begitulah juga pemikiran orang Islam. Kena duduk di tempat yang tinggi. Eh kalau kita mengiyakan ajakan cadangan orang-orang yang bukan Islam ataupun munafik ini eh menunjukkan kita telah merendahkan agar, agama merendahkan agama. Ha Islam tak melarang boleh berkawan. Ha tapi jangan sampai apa? Kita mengiyakan pemikiran pemikiran mereka yang boleh merosakkan agama agama tu khususnya. <tuh> Jadi kalau Rasul tu sendiri tidak bijak Bagaimana nak mengalahkan hujah-hujah orang-orang kafir tu Di kalangan mereka pun ada bijak pandai Eh, ha, Macam hari inilah Orang kafir bukan tak pandai Dia bijak, dia pandai dia belajar tinggi dan macam-macam Jadi kalau kita tak bijak Macam mana nak mengalahkan orang kafir yang bijak-bijak tu Dia pusing kot sini, pusing kot sana, pusing kot sini aa, Kita kata baiklah <laughs> Eh, Habislah Sebab ha, tu kita kena bijak Lebih daripada mereka lagi Ha. Jadi Islam agama tak melarang hantar anak kita belajar pandai-pandai. Eh, dengan niat nak jaga agama. Agama. Ha, betulkan niat kita. Hantar anak supaya belajar pandai-pandai sebab nak jaga ibadat, nak jaga agama. Bukan kerana nak meraih, nak mengumpul keduniaan bukan. Betulkan niat kita. Sia-sia je hidup kita eh kalau kita berusaha bekerja Anak-anak kita berusaha bekerja tapi niatnya semata-mata nak meng, ya, membenarkan ataupun nak me, meluluskan kehendak hawa nafsu. Eh, iaitu apa? Nak mencari keduniaan, nak bermewah-mewah atas dunia, nak bersenang-senang atas dunia. Maka sia-sialah. Daripada belajar sampai dia dapat pekerjaan tu semua sia-sia. Tak dikira sebagai ibadat. Sebab apa? Niatnya bukan untuk ibadat. Niatnya untuk nak mengikut kehendak hawa naf nak nak hebat nak kaya nak megah itu bukan ke nafsu eh ha, ibadat bukan macam itu sebab tu betulkan niat daripada belajar sampailah mendapat pekerjaan niat kerana nak memudahkan ataupun nak menolong ibadat ibadat itu nombor satu yang lain-lain tu dengan sendiri nanti Allah akan bagi jangan di dikiblatkan niat kita tu tadi kiblatnya belajar tadi nakkan gini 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 benda-benda dunia jangan. Jadi sia-sia Imam Ghazali kata dalam kitab Barang siapa yang bersusah payah Yang berkorban atas dunia ni Bukan dengan niat dan tujuan Yang bersangkut paut dengan ibadat Semuanya tidak dikira ibadat Tidak dikira ibadat Tak dapat pahala lah. Gugi nak keluar duit Gugi keluar duit Nak belanja, nak, nak belajar Keluar duit Belanja Tapi sayang Bila duit-duit ni Dibelanjakan Atas usaha Bukan yang ada Bersangkut-paut Dengan ibadat ah, Habis Tak dikira pahala Jadi sia-sia ah, Taubat kepada Allah Allah maha menerima taubat Betulkan niat kita hmm? Apa pun Semua kena sangkutkan Dengan i Ibadat Apa pun Apa pun Sebab tu matlamat kita Dihidupkan oleh Allah Eh, itu matlamat dan tujuan kita dihidupkan oleh Allah supaya ibadat ada pun kekayaan, kesenangan, kemewahan itu bukan tujuan. Itu bukan tujuan asal kenapa kita dihidupkan oleh Allah. Tujuannya ibadat. Jadi apa pun yang kita buat sangkutkan dengan ibadat. Ibadat, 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 ibadat. <tuh> Dan hikmah jadi rasul itu ialah mengalah dan melemahkan segala seteru kafir. Maka jika bodoh, jika tidak bijak mereka itu nescaya tak dapatlah mereka itu mengalahkan seteru-seteru mereka. Ha, seteru-seteru mereka itu mereka itu rasul. Dan iaitu iaitu rasul-rasul tidak dapat mengalahkan musuh-musuh mereka, mustahil. Kerana nyata keterangan di dalam al-Quran ada beberapa tempat yang menunjukkan bijaksana mereka itu. Lagi satu kalau mereka itu rasul tak bijak waktu nak berdebat dengan orang kafir nak berhujah dengan orang kafir maka kalah Nabi sallallahu alaihi wasallam rasul kalah macam mana nak terzohirnya yang macam mana nak zohir benda yang baik nak macam mana nak menzohir yang sebenar macam mana nak zohir benda yang hak eh? akan menanglah yang batil bagaimana orang nak mengikut Islam kalau dalam dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam orang kapi menang eh? eh? macam mana nak ikut Muhammad eh. tiap kali berhujah dengan orang kapi dia tak dapat jawab pun eh. Ha. Eh, jadi tak benarlah Rasul tak cerdik lah Rasul takkan nak ikut orang tak cerdik sahabat-sahabat Nabi tu bukan orang orang biasa-biasa orang pandai-pandai takkan dia nak menjadikan orang yang tak pandai daripada dia sebagai ikutan dia nah. ha. ha. Bila Rasul tak bijak, tak dapat nak mengalahkan. Maka berleluasalah pahaman-pahaman, ajaran-ajaran yang sesat. Eh? Berleluasalah. Makin banyak, makin banyak, makin banyaklah fahaman yang salah. Sebab yang benarnya tak menang. Nah, Waktu tuan-tuan kena, kalau yang hantar anak belajar agama, haa. Eh, betulkan niat eh? Mudah-mudahan anak-anak kita yang belajar agama tu Jadi pendokong-pendokong agama yang boleh uh, menegakkan kebenaran, menzohirkan yang benar, eh, uh, berdakwah, menyampaikan yang benar, menegur yang salah-salah. Eh? kalau makin ramai puak-puak yang sesat lagi menyesatkan ni habislah kita. Ni eh? yang bijak di pihak yang benar makin tak ada. Yang bijak di pihak yang benar makin tak ada. Yang bijak di pihak yang tidak benar makin ramai. Ha tu masalah tu. Eh, akhirnya nanti tinggallah ulama-ulama yang su yang jahat-jahat ni. -jahat ha yang benar-benar ulama akhiratnya dah tak ada, makin tak ada, makin tak ada, makin tak ada. <coughs> ah, mak bapak yang hantar anak-anak belajar agama tak perlu risau, eh. Sedih itu biasalah. Itulah pengorbanan. Eh, kalau Khadijah radhiyallahu ta'ala mengorbankan zahir batinnya harta bendanya kepada Rasul macam kita ni tak mampu nak nak me, nak mewakafkan harta benda kita nak menginfakkan harta kita seperti mana Khadijah. Ha, tapi kita menginfakkan mengorbankan apa yang kita ada, masa kita untuk agama, anak-anak kita untuk agama, eh tenaga kita untuk aga agama. Ha, mudah-mudahan jadi asbab Allah redha kita. Dan, dan apa yang kita buat ni menggembirakan hati Nabi sallallahu ha. alaihi wasallam. Ha. Kalau sedih pun sedih sekejap je. Jangan risau. Eh? Ha, nanti kita akan berseronok, berbahagia melihat anak-anak kita tu berjaya di sisi Allah. Ha, dan kita pun nanti boleh dapat dia punya syafaatnya. Ha. Nanti selain daripada Nabi Rasul di hari kiamat Allah Taala akan membuka peluang kepada orang-orang soleh memberi syafaat syafaat Kalau dah anak-anak kita yang terpilih Sudah tentulah dia akan menolong Menyelamatkan orang yang paling hampir dengan dia Ibu bapa dia Adik beradik dia betul kan ha, Jadi biarkan orang nak kata apa ha, Biarkan orang nak kata apa Teruskan ha, Teruskan eh? <tuh> Sabar banyak-banyak Kalau ada masalah dekat madrasah tu Pandang tepi je lah Tolak tepi je lah Eh, jangan nyamuk punya pasal kita nak berhenti kan anak eh mak mak nyamuk gigit Histon Ustaz anak saya tak pernah kena gigit nyamuk ni kat madrasah Saya dah bayar tujuh lapan sebulan ni kena gigit nyamuk ni Macam mana ni ah. Eh dah dah cari madrasah lain Hantar ah, Madrasah lain kena semut gigi, gigit, gigit semut pula sampai kesudah tak jadi apa anak kita. Ni. Eh? Ha, ah, mak bapak kena kena faham bukan main hantar je anak-anak belajar ni, kena tahu juga dia punya <gaduh> dia punya peraturan dia, eh. Jangan anak kita setahun 10 madrasah dia pergi. <tuk> ha, eh, 5 tahun, 10 tahun satu Malaysia dia dah gayau. Sebut nama anak kita semua kenal. Sebab apa? Banyak madrasah dia dah pergi. Bukan, bukan sebab apa? Nyamuknya pasal Batu yang bergolek takkan dilekati lumut. Eh, ha, batu yang istiqomah ha, banyak lumut. Eh, ba ada penyakit tu penyakit pindah pondok. Kalau pondok lah ha, penyakit pindah pondok. Dua bulan pondok ni tak boleh tahan, pergi pondok lain. Dua bulan pindah lagi, dua bulan pindah lagi, sampai kesudah begitu. Ha, jadi tak dapat ilmu lah kena sabar banyak ngerotan tak boleh sebab <tuh> ha, tu jangan pergi ziarah anak selalu belajar sebab tu Tok Guru memang tak bagi ibu bapa ni ziarah selalu, sebab apa? mengganggu pemikiran anak-anak tadi anak-anak kita manja eh, mak-mak git semut mak-mak lapar, mak-mak malam tadi makan tak ada lauk, mak-mak ha, ni mak pula jadi, mak Eh? Ha, ha sian. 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 Jenguk selalu tu tanda kita tak kesian dengan anak kita. Sungguh? Kita pergi jenguk selalu anak kita tu bukan tanda kesian. tu tanda tak kesian dengan anak kita. Itu boleh jadi asbab anak kita gagal besok. Dia terganggu. Sebab dia dah set. Oh, hari sini mak datang. Hari sini mak datang. Dia dah tak fikir belajar. Nampak tak tu? Ha, ni apa ustaz? Cuti sekolah tak sama dengan cuti pondok pun. Cuti sekolah sebulan, pondok asal 2 hari je. Ha tu. Ha, kena tahu kenapa. Eh, bukan nak zalim, nak nak jaga budak ni. Budak ni bakal jadi permata ni kena jaga baik-baik. Dia tak boleh campur sebarang. Sebab dekat luar ni macam bancam anasir yang ada. Berapa banyak budak-budak duduk pondok eh balik bercuti tak balik pondok dah. Sebab apa tu? Rumah hanya pasal Haa Nampak tak? Jadi mak bapak tolong faham Bila kita anak Hantar anak kita madrasah Maknanya kita dah meletakkan amanah Dan kepercayaan Kepada guru Mendidik anak kita Sampai berjaya Haa Tu pun iklan juga Tu sambil-sambil Ni dalam ni ada setan Dalam ni ada nafsu Eh, Dia akan jadikan masalah yang kecil-kecil Tu diperbesar-besar kan Kadang sebab dia tu Anak kita tak boleh belajar lah. Ha, nampak tak? tepuk tangan berjaya dia cakap ha. <laughs> kena sabar banyak eh? ha. nanti dia akan menggembirakan kita di hari kiamat hari kiamat tapi kalau dia menggembirakan kita kat sini tapi menyedihkan kita di hari kiamat besok kat sini kita seronok tengok dia berjaya kaya mewah na'udzubillah hari kiamat contoh amalnya tak diterima oleh Allah apa kita nak kata eh ha. Jadi sabarlah sekejap Kemudian katanya Musanih lagi Hmm. Dan lagi pula jikalau mereka itu bodoh dan seorang pun tidak yang mengikut mereka itu. Ada kalau mereka tu rosu-rosu tak bijak siapa nak ikut? Siapa nak ikut? Dah dah orang-orang dulu-dulu dengan sifat ego dia. Ketua-ketua ketua-ketua kabilah orang hebat-hebat takkan nak ikut orang tak pandai dan lagi pula jikalau mereka itu bodoh dan seorang pun tidak yang mengikut mereka itu kalau begitu kejaplah dengan makna apa kejap ha ha tetaplah teguhlah mantaplah jitulah padulah ha tu Hah. di hati kita bahawa sekalian rasul sekalian tidak terkecuali seorang pun semua rasul itu bersifat dengan fata Nah begitulah juga para nabi sekalian nabi bijak eh tidak bodoh mereka itu ha wallahu a'lam nah, maka kesimpulan daripada tu selain daripada benda ni bersangkut paut dengan akidah ndaklah kita berusaha mencontohi eh ndaklah kita berusaha mencontohi sifat-sifat rasul sekalipun mustahil nak ikut 100%, pra, 100 mustahil ini eh, sifat terpuji Ha, kena berusaha sekuat mungkin kena ada kena niat kena ada impian nak menjadi orang yang bersifat benar zahir dan batin yang bersifat amanah zahir dan batin makna amanah apa tidak melakukan kemaksiat ha, kena ada jangan kita kata kita bukan rasul ha, jadi perkataan yang macam ni akan memudahkan kita kita akan membuat benda yang dilarang oleh Allah dengan senang hati dengan senang hati dengan alasan kita bukan rasul. Nampak tak? Kena ada rasa bersalah, kena ada rasa berdosa sekalipun kita bukan nabi, bukan rasul, tiap-tiap kali kita melakukan perkara yang dibenci oleh Allah, oleh Allah. Jangan kita set dalam kepala kita apalah salah. Aku orang biasa, bukan nabi, bukan rasul, bukan ulama pun. Jadi tak ada masalah lah buat benda-benda macam ni. Inilah yang akan menyebabkan kita istiqamah dalam maksiat, tak ada perasaan nak berubah yang jadi yang lebih baik. lebih baik. Sebab kita dah set dah. Kita bukan nabi, kita bukan rasul. Jadi apalah salahnya? Ha jadi kita akan lah Tak rasa bersalahlah. Ha. ha. Jadi mudah-mudahan Allah bagi taufik kepada kita boleh meniru akhlaknya Nabi sallallahu alaihi wasallam yang zahir dan yang batin. Ba Banyaknya kita tiru yang zahir je yang batinnya tidak. Ha, zuhirnya ikut tapi batinnya tidak. Tak benar. Hati tak ikhlas, hati tak bersih. Ha tu makna tak ikutlah tu, tak ikut lagi tu. Eh fattabi'uni yuhibbukumullah. Kena ikut akan daku kata Nabi, makna ikut zuhir dan bah? batin bukan ikut zuhir je. Akhlaknya yang zuhir, akhlak hatinya pun kena tiru. Yuhibbukumullah. Barulah kamu dikasihi di oleh, all? oleh Allah. Oleh Allah. Kalau kita ikut Zohir je Batinnya tak ikut eh, Zohi ni ikut sunnah dah eh, Macam-macam sunnah kita amalkan Macam-macam amalan sunnah kita ikut Tapi hati kita tak mengikut pun sunnah Nabi SAW ha, eh? Berpenyakit hasad, dengki Suka cari salah orang, korek rahsia orang Itu bukan akhlak Rasul Itu bukan akhlak hati Nabi eh, Pendendam, Rasul pemaaf Betul? Betul ke tidak? dah ada nak jadi pemaaf ke tidak? Belum. <silence> ada tak lagi orang yang belum kita maafkan? Ada. <silence> ha. Eh, ada tak? <silence> Kalau ada, maafkan. Serahkan kepada Allah. Ha. Maknanya jangan jangan cuba usaha, tak boleh paksa. Ingatkan kelebihan Allah akan lebih redha pada aku, Allah akan sayang pada aku ni eh, rasul seronok dengan aku ha macam tu daripada jadi pendendam dah kita maafkan dan kita jangan ambil tahu dah mana tak nak ambil tahu dah sebab tak nak mendatangkan masalah masalah cukup dengan memaafkan lepaskan wallahu alam mudah-mudahan Allah lah yang uruskan mana kita tak ada nak ada pertalian dengan apa-apa lagi dah eh? kalau tak berdendam masih lagi ada tu ada hubung kait lagi Ha, masih ada hubung kait lagi makin makin ada fitnah lagi dalam hati tapi kalau kita dah memaafkan stop cerita dah ha, tapi minta maaf tak boleh nak rapat sebab apa takut terjadi benda yang tak nak ah ha, macam tu serah kepada Allah ha, sebab kita nak cuba tiru akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bukan pendendam baik laki baik perempuan sama je ha, kita orang perempuan pun sama kena tiru akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam Orang oh, lelaki pun sama Sebab Nabi itu dicontohi Untuk dicontohi oleh lelaki-lelaki dan perempuan yang Muslim Kemudian kata Musanneh lagi Sambung, pukul berapa dah? 10.30 oh, eh, Daripada sini ke kandang berapa minit? 20 minit Ada? Okay. Tak sampai? Ha. Nak pergi kandang? Lepas ni? Kandang lembu kan? Lampak hmm, kandang Tak ada lembu Ada nak ambil barang <laughs> ha, nak pergi ke kandang tak begitu sambung sikit lagi sambung sikit lagi ha, bismillah sambung lagi huraian yang kelima bagi rasul itu sifat jaiz artinya erti jaiz sifat yang harus ini pun masuk dalam akidah juga ni pegangan terhadap rasul eh, wajib pada syarat apa masuk harus boleh berlaku dan boleh tidak berlaku itu maksud sifat yang ha. Harus kalau yang wajib, yang mesti berlaku kalau mustahil, yang mesti tidak sekali-kali berlaku pada Rasul. Tapi bila sebut harus, boleh berlaku dan boleh tidak berlaku. Ha. Wajib kita tahu. Sifat ni sifat yang harus bagi Rasul. Tapi wajib kita tahu, bukan harus kita tahu. Wajib tahu ha. dan wajib diaktikkan dalam hati. Wajib pada syarak juga atas tiap-tiap mukallaf mengetahui serta mengaku di dalam hatinya dengan bahawasanya sekalian rasul-rasul itu harus jatuh makna harus berlaku jatuh tu makna berlaku eh harus jatuh yakni harus berlaku kepada mereka itu mereka itu sekalian nabi rasul sifat-sifat dan perangai-perangai seperti perangai-perangai manusia tapi yang tidak membawa kepada kekurangan martabat mereka itu dan tidak meluput menghilangkan meluput makna menghilangkan akan hikmah tadi hikmah dah sebutkan ha hikmah jadi rasul bagi mereka itu ha jadi rasul ni dah dia manusia dia bukan malaikat nah dia bukan jin di kalangan manusia Ha, oleh kerana mereka itu di kalangan manusia Mereka harus berperangai Harus bersifat Harus berkelakuan berakhlak Seperti manusia yang lain Akan tetapi ha, Akan tetapi Sifat perangai kelakuan akhlak Zohid Bautin yang terpuji Adapun akhlak yang perangai Yang sifat yang tak elok Yang tak senonoh Zohir ataupun baltin Itu mustahil Ada pada mana-mana Rasul ha, Sifat yang yang terpuji Yang baik-baik, yang indah-indah sahaja eh, Kelakuan hati yang indah-indah sahaja Kelakuan zohir yang indah-indah sahaja Kelakuan yang huduh-huduh tak ada Ha, kelakuan yang tak elok, yang tak molek, yang tak cantik Yang tak berakhlak, yang tak beradab Yang tak sopan, tak ada sekali-kali Pada Rasul Daripada kecil Sampailah diwafatkan oleh Allah oh? ha, Dia tak sama macam anak-anak kita eh? ha, Cakap tinggi suara Menengking Nengking tu tak ada eh? Minta maaf eh? Tak ada pada roh tak ada, tak ada. Walaupun waktu kecil Tak ada Jangan samakan macam anak kita. Ha. Diistimewa. Istimewa. Lebih-lebih lagi waktu dilantik oleh Allah menjadi rasul, lagilah terpelihara daripada perangai yang tak baik. Kalau tak nanti dicontohi. <laughs> ha, lagi pula orang akan boleh apa tu? Orang akan boleh dakwa nanti, orang boleh pertikai. Ni. Eh? Sekarang ni tak payahlah Muhammad Nak suruh kita orang ni cakap baik-baik ha? Kau pun dulu waktu kecil pun macam kita orang juga Nampak tak tu? Ada tak peluang orang nak berendah kan? Ha, nampak tu Allah jaga bila kecil lagi Jangan main-main Ni bukan sebarang makhluk Semulia-mulia makhluk yang diciptakan oleh Allah Subhanahu SWT Cakrawala ni Dunia akhirat Syurga neraka Eh, Sekalian makhluk ni nisbah kepada makhluk yang semua yang dijadikan oleh Allah yang zahir, yang ghaib, yang nyata, yang tidak, yang paling mulia nabi kita Muhammad Sallallahu ha, Alaihi Wasallam. nak bandingkan syurga mulia lagi nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Masya-Allah, Subhanallah, eh? hebat Allah Taala menjadikan akhlak nabi Sallallahu Alaihi Wasallam hmm terbaik. Terbaik. Ada pun akhlak yang tak elok tu tak ada. Mana contohnya perangai seperti manusia seperti ah ha, tu seperti jap cari mana seperti ha ja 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 gabun ni eh, nak mana gabun ah ha, tu seperti makan rasul makan rasul pun merasakan lapar bahkan dia lagi lapar daripada kita sampai ikat perut dengan batu tu no. kita pernah mana ada makan buang-buang ikan gelama pelekeh kan ha hari-hari gelama ikan ni eh tak akan ikan ni ini eh. ha tengok tengok sombong bukan main lagi tunggu nanti patuk jagung sekali dengan ayam dalam reban eh ha jangan sombong dengan rezeki yang Allah sampaikan sampai benda tu masuk ke dapur kita tu Allah lah yang hantar tu jangan perlekeh jangan pesenda ha jangan sombong Nanti ya Allah ha, Allah uji kita baru kita tahu Mana sombong dulu Tak pandang jagung Sekarang kau makan dengan ayam Bergebut dengan ayam sekarang <laughs> Sungguh ha, Time ada jangan Jangan sombong-sombong Alhamdulillah ya Allah Syukur Ada orang tak ada makanan hari ini ha, Hari ini Ngomel sini Ngomel sana makan Ni eh, Makan buang-buang Makanan Oh saya tak boleh makan jenis panas-panas ni kena panas-panaskan ni tak boleh kena makan baru punya yang jenis sejuk-sejuk besok semalam punya tak boleh ni tong sampah punya bahagian sombong bukan main eh ha, Allah balakan dengan pakai miskin <laughs> eh bala dengan peperangan tengok ha, jangan kata dalam tong sampah rumput pun kita gagut macam lembu besok sungguh ha, jadi hati-hati ha, nak kena jaga semua eh ha, semua tu rezeki daripada Allah Allah. Jangan, jangan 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 sombong, jangan sombong. Apa yang ada makan alhamdulillah rezeki yang Allah bagi. Yang disetolak ni kalau makanan tu haram. Ha, tapi selagi halal kena terima. Alhamdulillah ya Allah. Ha, bukan hari-hari Allah bagi kita makan tak sedap, betul? Banyak sedap daripada tak sedap sebenarnya. Ha, tapi tu nafsu kita tu, nafsu. Makan kerana nafsu, bukan makan kerana nak ibadat. Makan kerana ibadat ni macam mana? Dia makan asalkan kenyang. Makan asalkan boleh mendatangkan tenaga. Ha tu makan untuk ibadat. Tapi makan untuk nafsu bukan macam tu. Makan untuk nafsu nak sedap se nak sedap-sedap. Ha, yang mewah-mewah itu makan kerana nafsu tu bukan makan kerana ibadat. Ha, ada tak orang kalau tak makan KFC tak boleh sembahyang? <tuh> ada? Saya tak lagak lah nak sembahyang sunat sebab apa? Oh tak makan KFC lama dah. Tak makan <tuk> McDonald' lama dah. Dah, jadi makan bersedap-sedap bukan tujuan ibadah. Ha, itu kata makan yang berlebih-lebih tu. Jadi sekalipun halal Islam menyuruh kita supaya kawal, eh, bukan tak boleh. Boleh. Ha, tapi kawal. Eh, jangan sampai nanti dah menjadi beradat yang sedap-sedap, yang nikmat-nikmat, yang lazat-lazat kita merendah-rendahkan makanan yang biasa-biasa. Sedangkan tengok orang pakai miskin tu, eh, jauh lebih susah daripada kita cari makanan dalam tong-tong sampah. Betul? Betul. Ha, kalau dia kaya macam kita, senang macam kita, mustahil dia buat benda macam tu. Ha. Jaga. Semua nak kena jaga. Islam nak jaga semua? Islam nak jaga semua supaya kita ni sentiasa duduk dalam redha Allah Subhanahu. Allah taala. Dalam bab makan minum semua ada kan dalam Islam semua jaga cara makan cara minum apa makan apa nak minum. Ha jangan minum makan je nak buang pun ada ha. ada dibahaskan. Jangan buang semerta tempat. Ada tempat-tempat haram, ha ada tempat-tempat wajib buang. Ha ada tempat buang situ dapat pahala. Ha, ha. jangan main-main. Bab kencing berak pun dibahaskan juga dalam agama ni. Punyinya teliti agama Islam ni sampai bab kencing berak pun dibicarakan supaya mendapat redha eh? al ha, adab nak qada hajat macam mana semua ada kan ha. <tipassa> <tipspeksi> <tip> jangan berak bawah pokok durian orang ha. bawah pokok mempelam orang ah ha, jangan naik orang terpijak nanti kan menyakiti tu ha. tapi kalau bawah pokok tu tempat dia orang berjudi kan ha main sabung ayam situ kalau kita kodok hajat kat situ boleh me, boleh menyelamatkan <laughs> sungguh kalau kita kodok hajat situ tak berjudi lah dia orang ah, dapat pahala kodok hajat kat situ eh ni bukan main-main ni sungguh nampak tak tu jadi kodok hajat ni tak kena gaya boleh dapat dosa juga tapi kalau kena gaya je boleh dapat pahala pahala tapi tengoklah kalau ada CCTV tertangkap nanya kita Eh? Ha. <laughs> Nak cerita Islam ni syumul Melengkapi semua hal Sebesar-besar Sampailah yang sehalus-halus Yang tak dapat dilihat oleh mata pun Dibicarakan juga eh? Contoh tadi sifat hati Tak boleh tengok dengan mata ha, Tapi ada perbahasannya dalam agama kita Subhanallah Sempurna Eh, agama Islam Betuah saya Betuah kita semua Allah kehendak sedia kali lagi pilih menjadi umat is Islam. Islam. Ha, Alhamdulillah. Kawan-kawan kita yang bukan Islam tu eh, doa mudah-mudahan diberi hidayah oleh Allah. Oleh Allah. Ha, kadang ada orang bukan Islam baik dengan kita tak? Ha, mudah-mudahan mereka diberi hidayah oleh Allah. Baik, mana tadi makan? Jadi makan Rasul makan makanan yang halal. Makanan yang bersih makanan yang diperolehi daripada usaha yang halal bukan syubahah bukan haram lebih-lebih lagi cara makannya waktu makannya Kodar makannya semua terpuji semua terpuji bab kunyahnya bab menelannya subhanallah terbaik sampai kita tak tertiru kalau kita tiru kan habis lauk dululah kita nak kunyah 40 berapa kali? 44. 40 kali. Ha nak kunyah 40 baru masuk kunyah 15 habis dah ayam. Ah. Ha. Jadi ni barangkali kita tak boleh nak mengamalkan tu. Ha eh. Makan dengan kawan, -kawan. makan talam pula tu. Ha siap. Kita nak tunggu 40 kali. Hai ini kambing jangan main-main. Bukan selalu dapat ni awan jenis tak kunyah punya. Dia main sedut, vakium, zup, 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 kita 40 kunyah bersih dah talam Hmm. Tak terikut kita, bab kunyah pun tak terikut. Punyalah sopan santun mulia subhanallah. Eh. Berguntung. Ha, berguntung orang yang Allah tunjukkan pada mata mereka. <coughs> Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ah betulahlah para sahabat yang boleh melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kata musannif sifat Allah melalui al Nabi Muhammad. Kemudian sifat yang harus bagi Rasul seperti makan contohnya. Eh, tapi makan makanan yang halal, makanan yang bersih daripada sumber yang halal, cara makannya, Akhlak makannya, adab makannya, waktu makannya. Eh, contoh apa? Makan sebelum lapar betul. Eh makan waktu lapar dah lapar baru makan kemudian berhenti sebelum ke sebelum kenyang itu semua akhlak Nabi SAW yang sangat-sangat mulia kemudian minum ha, Rasul minum macam kita juga tapi minumannya yang bersih cara minumnya adab minumnya ha, cara teguknya kemudian Rasul sakit Eh, ditimpa musibah juga, ditimpa bala juga, rasa pening juga ha, Rasa sakit perut juga, rasa sakit juga, rasa lapar juga Itu ha, contoh-contoh sifat uh, yang harus bagi Rasul Maksudnya mereka bersifat seperti manusia yang lain juga Tapi yang terpuji sahaja, yang mulia sahaja Yang agung-agung sahaja Kemudian berkahwin kemudian bersuka-suka makna bergurau senda, berseronok, eh, berhibur dengan isteri-isteri dan sebagainya. Banyaklah. Ha, perangai manusia itu banyak, kelakuan manusia itu banyak. <coughs> Daripada perangai-perangai yang tidak mengurangkan martabat ha, dan meliarkan manusia. Apa maksud meliarkan? Menimbulkan rasa tak elok dalam hati manusia yang melihatnya, yang memandangnya. Itu ha, meliarkan manusia ni makna menyebabkan hati manusia tu nak lari daripada dia Ataupun tubuh badan kita nak lari daripada dia ha, Bahkan siapa sahaja yang yang melihat Nabi SAW ni Mesti tak nak berpisah dengan Nabi SAW Ini eh, mesti terpikat dengan akhlaknya Subhanallah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad <coughs> Mudah-mudahan kita dirizkikan oleh Allah Dapat mimpi sekali pun jadilah Ada pun perangai-perangai yang mengurangkan martabat nah, Ada pun perangai manusia yang mengurangkan martabat Yang tak elok, yang tak baik, yang tak indah dan meliarkan akan manusia contohnya seperti makan sambil berjalan ha, makan sambil berjalan makan sambil berborak-borak eh ha, itu tidak ada sekali-kali pada mana-mana rasul khususnya nabi kita Muhammad sallallahu ha, alaihi wasallam makan sambil berjalan makna sambil tatang pinggan jalan gi mari gi mari ha gitu Adapun kalau kita duduk dalam kenderaan, kita api ke, kapal terbang ke, makan tak ada masalah. Nama tak makan dalam kereta api kang. tak makan dalam, dalam kapal terbang daripada Malaysia sampai ke Mekah Madinah tak makan. <laughs> Sebab Rasul tak makan sambil berjalan kata dia. Dah dalam kenderaan boleh. Yang tak bolehnya <laughs> jalan kaki tu sambil-sambil ha, berjalan ngonyeng ngonyeng ngonye, ngonye, ha, makan. Dan mana lagi Dan gila ha, Penyakit gila Tidak ada sekali-kali Pada mana-mana Rasul yang diutus oleh Allah Ataupun ditimpa penyakit Atau mereka itu Dengan penyakit yang meliarkan Ataupun yang menjijikkan manusia Pada pandangan Ataupun dalam hati Tak ada Seperti penyakit badam ha, Itu jenis penyakit kulit Penyakit pecah belah Penyakit sopak Dan sebagainya eh, Banyak lagi lah tubuh badan berbau, mulut berbau, apa lagi lah macam-macam lah jenis penyakit yang meliarkan. Eh? Semua itu maka itu semuanya mus, mustahil. Tidak ada sekali-kali pada mana-mana Nabi Darah Rasul khususnya Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Indah semua, harum semua, wangi semua. Uh, perkataannya indah Apa sajalah ha. Melihat kelakuannya Indah Semua indah semua. Sebab itulah Kita kalau berkosidah tu Duk puji-pujian tu Sebab memang kena dengan akhlak eh. Ha, cuma tak sampai juga Maksud Sehebat mana pun si Pemuisi, pensajak Tak sampai hakikatnya Akhlak Nabi SAW cuma nak menceritakan hebatnya dahsyatnya eh, keistimewaan yang Allah bagi kepada nabi kita Muhammad sallallahu ha, alaihi wasallam waktu dibandingkan macam matahari dan sebagainya macam purnama sebab tak terungkap ha, tak terungkap kesempurnaan yang nabi yang Allah taala ciptakan eh, kekasihnya nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tu tak ada satu sudut pun yang boleh direndah-rendahkan. Semua hebat, semua tinggi. Ni, eh, Masya Allah ha, Itu tanda-tanda kebesaran Kekuasaan Allah menciptakan makhluk Yang yang sedemikian Yang mulia sangat-sangat Iaitu Maka iaitu semuanya mustahil Kenapa pula mustahil? Kerana luput hikmah Jadi rosul Seandainya mereka berperangai Dengan perangai yang tak baik Akhlak yang tak baik Macam mana kita nak mencontohi Ha, rasul tu diutuskan agar dicontohi. Tiba-tiba perangainya tak elok, akhlaknya tak elok. Macam mana nak dicontohi? Nah. Ha. Dan dalil atas harus jatuh dan berlaku kepada jadi jaga-jaga, hati-hati dengan fahaman-fahaman, eh cerita-cerita yang karut-karut, eh kalau kita baca buku, baca mana-mana berita ataupun dengar mana-mana berita yang seolah-olah apa yang kita dengar tu nak merendah-rendahkan nabi. Ah ha, itu semuanya eh mustad mustahil. Kena tapis tu, kena tapis. Jangan terima semua. Yang elok-elok saja terima, yang tak elok berkenaan rasul jangan teri, terima. Jangan terima. Kadang-kadang mereka duk selit-selitkan benda-benda macam tu. Kalau kita tak ada asas akidah kita Ahli Sunnah Wal Jamaah ni kita akan teri, terima terima. Na Nauzubillah ha, Itulah gunanya ilmu ni nak jaga kita eh? Baru ni ada orang tanya Macam mana kita nak jaga hati kita daripada Bisikan-bisikan Ataupun perkara-perkara yang Yang bersangkut paut dengan akidah yang sesat ha? Jawabnya kena belajar akidah lah Kena belajarlah akidah Bila kita belajar maknanya kita ada panduan Bila ada panduan aa, Barulah boleh kita apa? Menepis kalau benda-benda yang negatif, yang bersangkut-paut dengan akidah, kita boleh tolak. Kita takkan terima. Sebab dah ada penapis dia tu. Iaitu ilmu tadi tu. Ilmu akidah tu. Eh, ha, Bila ada ilmu akidah, yang sebenar, bila datang yang tak sepatutnya, yang selain daripada akidah kita ahli sunnah wal jamaah, dia takkan terus masuk dalam hati, bahkan dah ditapis dah. Ha, itu pentingnya ilmu. Kalau kita tak belajar ilmu akidah hadis sunnah wal jamaah ni Nanti semua masuk Yang betul pun masuk Yang sesat pun masuk Na'udzubillah ha. Habislah ha. Dan dalil harus uh, Dan dalil harus jatuh harus berlaku dan harus berlaku kepada Rasul-Rasul Akan perangai seperti perangai manusia itu Ialah dilihat oleh Orang-orang yang semasa dengan mereka itu Bukan sahaja di kalangan orang yang beriman Yang tak beriman pun tengok yang tak beringan yang tak beriman pun mengaku yang Nabi SAW ni yang Muhammad ni Al-Amin eh ha, dia orang yang baik dia tak pernah bohong akhlaknya mulia semua sehingga hingga orang kafir pun orang bukan Islam pun yang tak beriman dengan dia pun mengakui yang memang akhlaknya baginda Nabi SAW ni memang muli mulia dah tu kalau dah mulia dah baik kenapa yang musuh sangat tu yang nak bunuh yang nak racun yang nak santau yang yang nak perang macam-macam tu sebab satu je tak suka dengan agama yang dibawa yang dibawa tapi kalau dalam bab akhlak oh terpuji semua kata terpuji tak ada seorang pun yang kata akhlaknya tak baik tak sedona Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Okey Uh, dilihat oleh orang-orang semasa dengan mereka itu dan sampai kepada kita makna berita cerita itu eh tentang kemuliaan kesempurnaan akhlaknya Nabi SAW uh, dengan khabar yang mutawatir yang bertalu-talu yang tidak boleh dibangkit bohong sama sekali akhlaknya sangat-sangat sangat baik bukan sahaja di kalangan sesama manusia bahkan dengan haiwan pun bahkan dengan haiwan pun nabi berakhlak betul ha oh, hebat eh dengan akhlak dengan haiwan pun ha eh, nabi berakhlak dengan tumbuh-tumbuhan pun eh, nabi berakhlak nabi menjaga juga akhlaknya sebab tu semua makhluk ciptaan Allah ha eh, sehingga dengan angin pun Hah. satu ketika sedang nabi SAW duduk dengan para sahabat tiba-tiba datang angin kencang yang meniup debu-debu eh Lalu adalah di kalangan sahabat yang mengeluarkan perkataan yang tak sepatutnya sebab debu tadi tu. Lalu Rasul menegur, jangan. Hei, angin tu diuruskan, diutuskan oleh all, oleh Allah. Ha, sampai macam tu sekali jangan mencela, jangan menyumpah, jangan berkata kepada yang tak baik kepada angin tu. Ha sebab dia makhluk Allah yang utuskan. Ha begitulah juga dengan haiwan-haiwan. Ni, -haiwan. semua tu datang daripada Allah adalah hikmahnya adalah asbabnya tengok nabi mengajar akhlak bukan sahaja untuk sesama manusia dengan yang bukan manusia pun nabi suruh berakhlak beradab juga itulah indahnya eh, kalau seseorang timbul persoalan dalam hati kita Bagaimana gag agak-agaknya eh? kalau seorang tu mengikut sungguh-sungguh al-Quran Eh dan hadis tu kalau ikut sungguh-sungguh zuhd dan batinnya yang tersurat yang tersiratnya kalau diamalkan bagaimana itulah dia nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Masya-Allah, eh sempurna sangat. Ha sampai ke sampai ke yang bukan manusia pun nabi berakhlak juga, beradab juga. Kalau kita dah ha kita ni sesama manusia pun kita tak jaga. Apatah lagi dengan haiwan. Eh, apatah lagi dengan tumbuh-tumbuhan pada kita tak penting. Eh, sebab mereka bukan manusia. Nabi dah. Sekalipun bukan manusia, Nabi tak suka patah-patahkan pokok-pokok. Eh. ah, ha. Nabi tak suka. Nabi tak buat patahkan pokok-pokok tanpa ada asbab. Bahkan dalam peperangan pun kan dilarang. Islam dalam nak berperang pun jaga jangan rosakkan tumbuh-tumbuhan. <laughs> jangan rosakkan tanam-tanaman. Nampak tak? Sampai jaga ke kata syumul, jaga semua. Subhanallah hebat. Eh. Inna dinna indallahi al-Islam. Moga Allah kekalkan nikmat Islam. <coughs> yang ada pada kita begitulah juga yang ada pada anak dan isteri kita dan segala keturunan kita sampai kiamat eh, dengan berkat Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mudah-mudahan Islam iman ihsan kita dijaga oleh Allah Subhanahu Wa Taala asbab kemuliaannya Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam eh, cukup dah sekadar tu insya Allah mudah-mudahan dengan keberkatan majlis ilmu kita pada pagi ini kita semua yang hadir yang mengikuti mendapat redha daripada Allah Subhanahu wa ta'ala mendapat keampunan daripada Allah mendapat ilmu yang bermanfaat diberikan taufik untuk beramal dengan ilmu diberi taufik untuk berusaha mencontohi akhlaknya Nabi Muhammad SAW Zuhir dan Batin ba eh, mudah-mudahan dipermudahkan segala urusan antum semua eh, diberi keberkatan dalam apa sahaja yang diusahakan eh, dilimpahkan rezeki yang halal yang yang luas lagi halal lagi berkah eh, InsyaAllah Dilahirkan di kalangan kita anak-anak yang Soleh-soleha Yang bertakwa Khususnya diri kita sendiri Moga-moga dijadikan oleh Allah Hamba yang bertakwa Bila kita bertakwa InsyaAllah tidak akan ada yang terzolimi Oleh diri kita eh, Yang menjadi asbab terzolimi orang lain itu kerana, kerana kita tidak mengikut perintah Allah Kerana kita tidak mengikut perintah Allah Zahir ataupun batin ha, InsyaAllah moga bertemu lagi lah di uh, kuliah yang akan datang eh? insyaallah bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin <todohan> Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Allahumma Rabbana fa'na bima alamtana Rabbana alimna alladhima yanfa'una Rabbana fa'kifaki ahlana wa qarabatillana Fi dinina ma'ali qutri unsa wa zakar اللهم خلصنا مما أنا فيه خلاصا جميلا اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين اللهم يا محول الأحوال حول أحوالنا إلى أحسن الحال اللهم أعين على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم اختم لنا بحسن الخاتمه، اللهم اجعل اخر كلامنا عند انتهاء اجالنا قول لا اله الا الله. اللهم وفقنا لطاعتك وترك المعاصي ظاهرا وباطنا وتمم تقصيرنا وتقبل اعمالنا برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وادخلنا الجنه مع الابرار بغير حساب. وبجاه رسولك سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين تقبل الله مني ومنكم